over E kan. Circle liquid dia, dia akan jadi B minor. D minor? D, B. B minor. Ha. Mana setiap kali tu? Lepas tu C dengan D. Ubah tu ada dua B. C dengan D. Dia cakap repeat tu bawah dia. Okay, aku tak nahan suara. Putus. Ha. Tak ada. Dah.
Thank you.
Dia tu attack tu. Tu attack. Pasal solo dia tu masuk, dia tak ada, tak ada stop. Tu feel dia tang pam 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 tang tang.
Thank you.
depan pun tak ada tempo pasal aku. Ha, kosong. Depan ni termasuknya. Termasuknya dekat tempo tu. Tepi. Tepi tu tempo kan? Bila nak tengok selain aku.
Thank you.